kita kami nak ngeso mini ration kami orang mini ration tu wajib tu kopok-kopok tu. Mek nak suka kopok. Okey, atas dia ada kain crackers dengan Osborne. Kita ada kain crackers tu IG Osborne. Lepas ya kita ada teh sebab laki kami suka teh. Laki kami wajib minum teh. Kopi tu kopi bapa mek nya minat kopi super power tu. Nestem daya kopi hitam tu nak bapak sagi ya tu bapak nemak sagi ya tu ration gula dalam petais ada telur dua apa nama tadi meh dua panggon tapi dah habis setengah ada telur empat dua bungkus sebenarnya sebungkus dah dimakan meh orang tu cencaluk mak meh cencaluknya tu bahagian cencacan. Tok Maggi kami orang stok mini ration kami orang sip banyak sana cukup lah. Tok apa nama santan sampai 5 igit beli laki kami kali nak mula kari ayam kali. Apa nama tok sardin bau sekali kami orang makan sardin. Ya pun sardin ayam kali nak meh. Dalam betais kelak mak mek so pi sapat gambar sebab mak mek sik ke tudung kejap gi ke tengok dalam betais boheran nangga penuh tu ada regek-gek telur tu belum bukan telur masin tu meh telur hidup jua si dipakai habis sekaton nak kelak lu makan telur tu kita ada ikan masin. Ikan masin mek orang banyak sebab bapak mek suka ikan masin. Ikan masin ni gig sikit ikan masin dek tu ikan masin tu ikan masin kasih gig tempat ikan masin dah banyak jenis ikan masin pasal kita sebelah tu kacang dah nak habis entah keluar pak makan terus sudah cabi yang tak bekalan cabi tu susu favorite kami tak susu tu sedap. Seriously sedap. Kami beli sebab mak mek si ampit lagi ya. Nestle Just Milk Full Cream tu sedap. Madu mak mek. Saya dah punya minum ya. Okay. Tu oh, from Mekah katanya. Okay, tu ada buah belimbing. Nunggu mak mek mula belimbing tunjuk eh. Siapa buka? Jap. Mek buka. Tada, okay, dah buka. Tu adalah belimbing tujuh masam. Nak hidup depan rumah mai orang. Buah apple dah tinggal sikit 100 plus for energy. Popok datang daripada Pontianak mak bapak mai pergi Pontianak. Buah jambu belum buka. Okey. Tu sidak bawang, sidak sayur, sidak bolehlah cukup pakai 4 tadi macam ni. Okay, tok stok daging si banyak mungkin laki mek akan pergi gigit. Tok ikan di somak mek tadi. Ikan apa tak? Due mas. Due gigit dah dimakan. Mak mek minat, bapa laki mek paling minat tok. Cidak ayam, cidak udang. Ya jak kot. Tok ada udang ni. Bukan aiskrim udang. Atau stok makanan dedek. Dedek dah siah. Si buka lok, nun lok makan. Si buka. Dua ngepung stok makanannya dua. Ya, stok makanannya dua. Ya, air setiap hari dua kali tukarnya dua. Si mau minum air yang ditakung mama. Pas ya. Okey, ada stok minyak dua botol dan satu botol dah dipakai. Tok stok tok beras tok banyak tok si tok berapa puluh kilo tok stok beras ada gig sikit belum nak dibuka. Tok pencuci semua tok sunlight refillnya dengan glow tok sunlight line beras dan bahagian perempuan laki mek beli ke kami tu pencuci muka kami
Oh, dari sekolah dulu mari makai tu. Sekolah rendah makai tu. Packaging yang berbeza lah. Okey, ya. Dah cucu. Polah mak ame. Bye.